Sultan? Ah? Ha, inilah gym 3 MSN. Tempat gimnastik, gym ramah, berlatih untuk menghadapi sukan si Kuala Lumpur. Oh, macam tu. Atuk, apa tu tak? Ah. Inilah atlet gym ramah kita. Saya lah Izzah, atlet gym ramah #kitajuara. Kami akan bertanding dalam acara gelung, bola, Blantan dan ribbon dalam sukan si Kuala Lumpur Ogos nanti. Nanti datanglah tengok kami bertanding dalam sukan si Kuala Lumpur Ogos nanti. Lokasinya di MyTech Jalan Duta. Bye. Bye.